Bismillahirrahmanirrahim. Selamat datang ke channel saya. Hari ini kita akan lihat bagaimana nak menggunakan JASP untuk melakukan ANOVA sehala ataupun one way ANOVA. Fail yang saya gunakan ini ada beberapa variable, continuous assessment mark dan juga final mark untuk final exam. Ini untuk khusus, katakanlah untuk khusus statistik di sebuah universiti dan markah keseluruhan. Dan perhatikan saya ada variable sex dan juga seksyen. Yang ini adalah variable yang bersifat nominal. 1, 2, 1 lelaki, 2 perempuan. Dan untuk seksyen juga begitu, seksyen 1, seksyen 2 dan seksyen 3. Ya? Dan ada age dan juga markah untuk math skill quiz. Dan kita boleh ubah sifat variable ni dengan menekan pada ikon dan pilih skala pengukuran yang diperlukan. Okey, jadi untuk membuat ANOVA, melakukan analisis ANOVA sangat mudah. Kita klik saja kepada ANOVA dan kita ada beberapa pilihan di sini. Pilih yang pertama, ANOVA, dan perhatikan bahawa untuk dependent variable kita memerlukan variable yang berbentuk skala. Ya, jadi sebagai contoh saya hendak melihat kepada perbezaan untuk math skill quiz ini berdasarkan seksyen. Dan untuk fixed factor kita hanya boleh masukkan variable yang bersifat nominal ataupun ordinal saja. Okey. Jadi kalau kita lihat di sini kita sudah dapat maklumat yang kita perlukan, ya. Jadi kalau kita lihat keputusannya di sini, nilai F yang diperoleh adalah 2.47 dan P value adalah 0.08. Jadi perbezaan ini didapati tidak signifikan. Tapi mungkin kita tertanya-tanya di manakah atau apakah mean ataupun dan juga standard deviation untuk setiap kumpulan. Yang tu kita boleh dapatkan daripada additional options dan kita klik kepada descriptive statistics. Jadi kita dapat lihat di sini bahawa mean untuk seksyen 1 adalah 9.49, seksyen 2 9.19 dan seksyen 3 8.28. Jadi kelihatan seolah-olah seksyen 1 dan 3 mungkin berbeza, tetapi secara keseluruhannya tidak ada perbezaan. Jadi itu adalah satu penerangan yang ringkas tentang cara membuat ANOVA sehala menggunakan JASP. Okey, sampai jumpa lagi di masa akan datang. Terima kasih.